Langkawi menjadi perintis kepada pelancongan motosikal berkuasa tinggi menerusi The Bank Garage. Menurut Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukris Mahathir, ia dapat menjadi penanda aras baru bagi statistik kemasukan pelancong tempatan dan asing ke pulau tersebut. Saya lihat bahawa ini berpotensi untuk menjadi satu lagi tarikan kepada pelancong-pelancong untuk datang. Mungkin bukan untuk membeli tapi untuk menggunakan motor-motor ini untuk melancong di sekitar Pulau Langkawi. Jadi itu idea yang terbaru yang saya lihat, kami sangat mengandung-andungkannya. Datuk Seri Mukris menyatakan demikian selepas merasmikan The Bank Garage di Langkawi. The Bank Garage mula beroperasi sejak 7 Ogos 2018 yang diusahakan pemilik tunggal selaku pengarah urusan Samsudin Ismail. Selain menjual motosikal berkuasa tinggi, ia juga memfokuskan kepada sewaan motosikal klasik dan buatan Amerika Syarikat berjenama Cleveland Cycle Works. Majlis Perbandaran